Pengumuman mengenai jenis pelaburan yang akan dibuat oleh Felda Global Ventures Holdings Berhad FGV dalam syarikat Eagle High Plantation EHP hanya akan dibuat pada 2016. Dalam maklumannya kepada Bursa Malaysia, FGV berkata bentuk pelaburan berbeza dalam EHP mungkin termasuk potensi usahasama, perjanjian dagangan atau bentuk kerjasama lain yang dipersetujui kedua-dua pihak. FGV sebelum ini mengumumkan bahawa ia kini dalam proses perbincangan dengan Raja Wali Corporation mengenai kemungkinan jenis pelaburan berbeza dalam EHP. Menurut FGV, persekitaran pasaran semasa dan perkembangan dalam sektor minyak sawit menyebabkan timbul keperluan untuk semakan semula bagi memaksimumkan manfaat bagi semua pihak terlibat.